Hai semua, selamat berjumpa lagi. Kali ini Kadis akan memasak mi siam kuah Singapura, satu resepi masakan Melayu yang popular di kebanyakan pusat makanan dan food court di Singapura. Antara bahan-bahan yang diperlukan ialah cili kering, bawang putih, udang kering, belacan, asam dan tauco. Senarai lengkap bahan-bahan yang digunakan ada di bahagian description di bawah ini. Mula-mula kita buat paste rempah mi siam. Timbang 40 gram cili kering, teburkan untuk buang biji dan bersihkan. Sila ikuti video yang berasingan mengenai cara mudah membuang biji cili menggunakan Thermomix. Setelah cili direbus dan dibersihkan, masukkan bawang putih, belacan, udang kering dan minyak zaitun. Kisar halus selama 30 saat, speed 10. Scrape dinding bowl dengan spatula. Kemudian kita masak rempah ni selama 20 minit, 120 degrees, speed 1. Masukkan tauco dan tumis lagi selama 5 minit, 120 degrees, speed 1. Paste rempah mi siam sudah siap dan sekarang kita bahagikan rempah ni kepada dua bahagian. Kita siapkan kuah mi siamnya dulu. Ya, kita ambil satu bahagian daripada rempah paste yang sudah siap tadi, masukkan ke dalam mixing bowl. Satu bahagian paste ini beratnya lebih kurang 242 gram. Kemudian kita masukkan 1200 gram air. Okay, masukkan 2 sudu besar paste asam jawa. (15 gram) kacang tanah kisar. Masukkan lebih kurang 5 hingga 8 sudu besar gula. Ya, memang banyak ya gula digunakan di dalam kuah mi siam ni kerana di samping rasa pedas dan masam, kuah mi siam ni mesti ada rasa manisnya, barulah sedap. Masukkan juga 1 sudu teh garam dan kita didihkan menggunakan kettle mode 100 degree Celsius. Kemudian kita pastikan ada rasa masam, manis dan masinnya secukup rasa. Ya, tambahkan mana-mana perasa yang kurang. Kak Nis tambahkan sekeping asam keping untuk menambahkan lagi rasa masamnya. Didihkan lagi menggunakan kettle mode 100 degree Celsius. Kuah mi siam sudah siap, kita tuangkan ke dalam thermoserver supaya ia sentiasa hangat dan ketepikan. Sekarang kita goreng mi siamnya pula. Ambil baki paste rempah mi siam, masukkan ke dalam mixing bowl. Masukkan 1 sudu teh garam dan 500 gram air. Didihkan menggunakan kettle mode 100 degree Celsius. Sementara itu, gunting paket bihun dan siram air ke dalamnya. Pastikan bihun terendam sekejap di dalam air untuk beberapa saat dan toskan airnya. Kemudian gunting hujung bahagian bihun yang terlipat tu.
Setelah air untuk mi siam goreng mendidih, kita masukkan udang diikuti dengan mi siam yang dibilas tadi. Gunakan spatula dan tekan-tekan sedikit supaya bihun terendam ya. Kemudian masukkan 130 gram tauge dan masak selama 4 minit suhu varoma, spoon speed. Gunakan spatula untuk gaul mi siam kita dan biarkan ia di dalam mixing bowl untuk lagi 5 minit sebelum dihidangkan. Mi siam goreng sudah siap dan kita tuangkan ke dalam pinggan hidang. Taburkan dengan irisan daun kucai dan tahu goreng. Untuk menghidangnya, kita ambil sedikit mi siam goreng dan masukkan ke dalam mangkuk. Kacau kuah mi siam dan masukkan ke dalam mi. Taburkan lagi dengan sedikit daun kucai dan juga tahu goreng. Letakkan sedikit sambal tumis, telur rebus dan akhir sekali limau kasturi. Nah, inilah dia mi siam kuah Singapura. Diharap anda dapat mencuba resipi ini ya. Sehingga berjumpa lagi di lain waktu. Hingga itu, bye.